Saya Cikgu Jarum, Fi. Dan saya Cikgu Jarum Bawa dari Akademi Jarum Terbang Menjahit Sampai Pandai Buat Duit. InsyaAllah. So, pembelajaran kita pada malam ni iaitu membuat pola baju kebaya tradisional. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Okay. So, first sekali anda kena ada kertas pola. Mula-mula sekali anda kena gariskan gesen 90 darjah lah. Tegak je ke bawah. Dan jarakkan daripada hujung kertas pola ni, saya jarakkan dalam 9 inci. 9 inci setengah saya jarakkan. Kalau anda nak jarakkan, boleh jarakkan paling kurang 8 inci. Okey, lebih tak apa, jangan kurang daripada 8 inci. Sebab ini adalah ruang untuk kita buat lapik kebaya tu. Ah, so, okay. Kita akan lukis dia punya badan dulu, kemudian baru saya akan terangkan berkenaan dengan lapik ni. Jadi tak adalah kita nak tampal-tampal kertas saja kutip. Ya betul, jangan ambil hujung ni. Kalau anda dah ambil hujung ni, nanti nak buat kelipik dia dah susah. Okay. Okay, kita tambah sesi lah sana. Betul. Okay, jadi mula-mula sekali anda kena garislah buat sesi pengerja. Okay, saya ingin dulu. Kalau anda ada apa-apa soalan, anda boleh je terus tanya tau. Ya, terus betul. Tanya, jangan segan-segan nak tanya ke apa. Kalau anda tak tanya, okey, saya tahu. Okey. Okey, so atas ni pula anda boleh jarakkan dalam 2 inci setengah. Alamak, saya jarakkan 2 inci je. Tapi okay, kalau boleh, saya bangkalah. Sebab atas ni kena bawah sikit. Kalau tak nanti tak boleh nak lukis dia punya lehi datang. Kalau tak apa-apa jelas, nanti tengok live dulu. Okey, terus sekali buat garisan 90 darjah. Kemudian labelkan kosong. Okey, terus sekali labelkan kosong. Kosong ke satu adalah ukuran labu baju. Ukuran kenalah anda dah ready-ready dah untuk ukuran. Macam sekarang saya akan ambil ukuran standard iaitu saiz M. Yang ada dekat buku ni. So, 0.1 adalah labu baju. Labu baju untuk saiz M 38 inci. Okay, so 0.1 adalah 38 inci. Jadi, cikgu pilih ambil 30 macam tu. 0.1 adalah labu baju. Ya, betul. Okay. Buat 90 darjah. Okey, so labu baju dah dapat. Kemudian kita nak dapatkan iaitu labu garis dada, iaitu kosong kedua. Okey, first kali kita akan dapatkan garisan asas dulu. Okey, labu garis dada, labu garis baju, dada, pinggang, punggung. Okey, untuk labu garis dada, kena tahu berapa ukuran keliling dada. Okey, keliling dada bahagi kepada 4. Lepas tu dia ada tolak ataupun tambah. Tak semua orang kena guna dada bahagi 4. Sebab kalau orang tu tak semestinya orang tu besar, labu garis dada dia labu. Tak semestinya. Okey, sebab tu lah akan ada faktor lebar lengan tu menggelibih. Okey, so kalau anda ada buku ni dia lagi mudah lah. Kalau macam ni saiz M, dada bahagi 4, tolak 1 inci, so dapat 8.5. Betul. Jadi cikgu, siapa yang mendapatkan buku, so kita dah ada formula dalam tu, terus siap-siap. Betul. Senang. So senang, tinggal follow je. Kalau saya pun, saya lebih senang saya tengok apa tu? Buku je. Jadi lebih jelas untuk anda semua yang beginner. Yang beginner ke ataupun even though saya, kadang-kadang kita kadang-kadang kita terlupa. Lepas tu macam mana tak ada rujukan dan sebagainya. So kalau anda ada buku, even though kalau anda terlupa pun anda boleh rujuk balik semula. Ya, betul. So ini kosong kedua, iaitu labu garis dada. Kemudian dapatkan labu garis pinggang. Labu garis pinggang standard orang Asia selalunya dalam 14 ke 15.5 macam tu. Macam tu. Betul. Tapi kalau saiz S tu tengok situ, saya rasa dia 14.5. Saiz S labu labu bahu ke pinggang. Untuk saiz M iaitu 15. Oh, okey. Cik Fik buat saiz M ya? Alright. Alright, so ini adalah bahu, dada, pinggang, punggung dan labung baju. Lepas sekali kita akan buat garisan melintang sendiri. Okay? Kemudian kita akan buat untuk bahagian leher dia pula.
Okey, gigit kebaya ni dia tak ada melengkung ke apa sebab dia bukannya apa? Macam ni. Okay, macam baju kebaya, dia tak ada garis yang melengkung untuk leher macam baju pemoden. So dia V sahaja. Okay, nak tahu teknik dia macam mana? Jom kita belajar. Okay, so kita balik kepada di sini. Pada garis asas sudah dapat. Okay. Kemudian daripada 2 ke 2A. Di sini ada titik 2A. Masukkan 1 inci 3/4. Saya tulislah 1 inci 3/4 kat sini. Okay. Gariskan daripada garis bahu ke garis dada sahaja. Tak perlu sampai bawah. Okay. Kemudian, 0 ke 5 adalah ukuran leher bahagi 6. Okay. Leher adalah 15. Bahagi 6 dapat 2.5 inci. Okay. Okay. So, ni adalah titik nombor 5. Kemudian, dari titik 5, anda gariskan pergi ke 2A. Okay. Jadi dekat sini lah adalah dia punya dad untuk bahagian leher. Bila dad ni dah dijahit, barulah leher tu akan terbuka bentuk V. Okay, so mungkin dekat sini anda belum clear betul-betul lagi. So kita habiskan dulu buat pola baru saya akan explain kan overall semua sekali eh. Oh, senang rupanya nak buat baju ni. Kalau anda nak dapatkan formula membuat baju dengan lebih lengkap dan jelas, jom dapatkan buku Senang Gila dari Akademi Jauh Terbang. Nanti tim kami akan bantu anda berserta video membuat baju dengan lebih mudah. Tunggu apa lagi? Jom klik link sekarang.